Mengenai lawas, Datuk Seri Muhammad Najib berkata kawasan itu akan berubah dengan ketara dan pesat apabila projek Lembuh Raya Pan Borneo Sarawak bernilai RM16 bilion siap sepenuhnya dalam tempoh 5 tahun. Katanya Lembuh Raya tanpa tol itu akan menghubungkan Lawas dengan Sabah melalui Sipitang, Beaufort hingga ke Tawau. Menurut Datuk Seri Muhammad Najib lagi, lapangan terbang baru untuk Lawas juga akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-11 bagi menghargai sokongan padu penduduk Lawas kepada BN.